فينا ولا معنا ولا مس ولا من يسمعنا شقيا ولا مسلولا ولا محروما. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم طول أعمارنا وصحح أجسادنا وثبت إيماننا ووسع أرزاقنا وحسن أخلاقنا ونور قلوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل من أهل خير واجعل من أهل البركة واجعلنا من أهل المغفرة. اللهم اجعل من أهل الجنة واجعلنا من أهل الفردوس الأعلى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل مجلسنا هذا مجلسا مباركا لأصحابنا وأهلنا وجيراننا وضيوفنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. آمين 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 يا رب العالمين. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih atas pimpinan bacaan doa itu tadi. Semoga majlis kita dapat keberkatan. Hari ini sekali lagi majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Ustaz Muhammad Umar bin Muhammad Ali bagi memimpin majlis khatam Al-Quran kita pada hari ini. Dipersilakan. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لا إله إلا الله والله
من أهل الكتاب والمشركين في نار
وَمَا
Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك صدق الله العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن. وقال ربكم ادعوني أستجبكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا وشاكرين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى صراط ببركة القرآن العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وشرفنا بشرافة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مخلصا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة
رفيقا ومن النار ستره وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا كريم. اللهم اهدنا بهداية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قبل الله منكم Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT.
Anda sebenarnya hebat dan patut rasa bersyukur. Patut rasa bersyukur sangat-sangat kerana Allah telah menerangkan hati kamu serta memudahkan kamu untuk belajar Al-Quran. Sebab mungkin masih ada kakak-kakak kamu atau keluarga kamu yang belum lancar lagi dalam bacaan Al-Quran. Jadi gunalah peluang yang Allah bagi ini untuk kamu mengajar mereka seperti mana hadis yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Yang bermaksud sebaik-baik kamu adalah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Jadi marilah kita sama-sama mengambil peluang daripada hadis ini. Kita berdoa untuk memberikan ilmu kepada orang yang lain. Contohnya macam kamu dan boleh baca Quran, bolehlah ajar adik-beradik ke ataupun dalam kalangan kawan ke dalam keluarga kamu untuk baca Al-Quran. Kamu jangan lepas hari kata ni kamu tak baca Quran pula. Kamu boleh ulang dari awal balik sampai habis. Tak bermakna kita dah hari kata ni kita dah tak baca Quran dah. Dan untuk bunga Quran terusah, bukan. Gunalah peluang ni yang Allah bagi ke kamu, kamu kalau ikutkan ni semua hati dah tenang sebab dah boleh baca Quran. Terpantang Al-Quran kena syukur sangat-sangat dah boleh. Jadi kamu ambil peluang ni nak ajar balik orang lain. Siapa yang nak belajar kamu ataupun adik-adik kamu, adik kamu yang belum mengerti lagi, kamu boleh ajar. Okey. Semua kita dah buka, kamu pun dah tahu, kita dah selalu sebutkan. Bila kita baca Quran ni, kita akan dapat pahala kan. Setiap satu huruf, kita akan dapat 10 ganjaran pahala. Okey, jadi tidak sia-sia kita baca Al-Quran ni. Ustazah rasa, okey, dalam diri kamu ni, kalau boleh tanamkan sifat, kalau boleh setiap hari, mesti baca Al-Quran. Tanamkan dalam diri kamu, walau sibuk macam mana sekalipun, ambillah masa sedikit untuk baca Al-Quran. Contohnya, sebab kita baca Al-Quran ni sekejap sangat. Katalah misalnya satu muka surat tu, bukan gelap, satu muka surat tu dia hanya mengambil masa 2-3 minit sahaja. Tapi mungkin kamu baca kamu masih slow sikit lambat lagi, mungkin makan masa 5 minit. Tapi 5 minit sahaja untuk satu muka. Tapi sebenarnya itu baru 10 minit. Kalau kamu bacaan yang lancar, memang satu nilai itu hanya 5 minit sahaja. Jadi kamu ambil peluang ni, sehari kamu baca juga Al-Quran. Kita tak pesan yang ku maksudnya, jangan tinggal. Dan sehari itu mesti baca juga. Walau sibuk baca mana sekalipun, baca juga walaupun sedikit. Walaupun satu ayat baca. Tak sempat baca mana kali, baca mana pun, baca juga. Tak boleh suruh panggil, baca suruh pendek. Okey, kalau kita dah sebut tu, satu muka tu, Al-Quran lah. Kalau tak sempat kan, baca lah suruh yang pendek, tak ada masalah. Yang penting kamu sentiasa tanam aku ni dalam hidup setiap hari nak baca Quran. Macam tu tanam. Kalau kamu sentiasa buat baca, bila kamu tinggal, kamu akan rasa sesuatu yang tak sempurna dalam hidup pada hari itu. Bila kamu amalkan, ini kita amalkan lah. Bila kita amalkan, dia otomatik
Dan semua tu lagi ibu nak tahu tu yang berdekatan. Ada yang dengar, kau tak dengar, tak ada yang suka yang bukan ada juga sekarang. Pertama, di masa di kerokkan, di hati, di belajar lagi, di kamu kena belajar lagi juga lah pada di bacaan Al-Quran kamu sempurna. Okay. Tadi kau tak macam ni je kan? Kepada Ustaz Muhammad Umar bin Muhammad Razi
atas kesudian beliau hadir bagi memimpin dan melancarkan perjalanan Majlis Khatam Al-Quran kita pada hari ini. Dipersilakan. Terima kasih ucapkan kepada Ustaz Ustazah Haziyati binti Azam atas kesudian menyampaikan cerah hati tentang tadi. Acara seterusnya ialah penyampaian sijil penyertaan dan hadiah khatam Al-Quran untuk murid tahun 5 dan 6 yang telah selesai menghatam Al-Quran. Majlis dengan berkah hati sekali lagi mempersilakan yang berusaha Ustazah Fazliyati binti Azam untuk mengamalkan hadiah tersebut. Dipersilakan. Boleh tak bagi ni? Dah ready ke? Ini dah. Dia pun ambil motor sebab kita nak ambil gambar. Oh, ni ready ready nak bagi ni? Ha, bagi tu. Ada. Ready ah. Lagi. Dah. Ready orang nak ambil? Pelajar yang pertama Amalina Patricia binti Muziyadi. Okay, seterusnya Cik Nur Najih Hafiz Soleha binti Cik Muhammad Anwar. Okay, Ibnina Handani binti Mohtarudin. Wazin binti Zainuddin. Nur Alia Alisa binti Tajuddin. Nur Tasrina Umairah binti Muhammad Zainal.
Rashifa binti Muhammad Rahizan. Nur Fatiha binti Muhammad Fazli. Nur Hazwatul Farhana binti Nur Hafidi. Nur Amirah Hatika binti Ahmad Amri. Nur Hani Najwa binti Syamsul Lutfi. Nur Auni Damia binti Muhammad Zufri. Nur Auni Damia binti Muhammad Zufri. Okey, Nur Hazwatul Falisha binti Nur Hafidi. Nur Afwa Mia Tasnim binti Azham. Falisha. Oh, tak apa, bagi dulu, bagi dulu, sagi, sagi ni, sagi tukang. Bagi dulu lagi tukar. Lagi tukar. Ahmad Atif bin Zulkifli. Oh, ani telah. Lagi tukar. Atif. Ahmad Iqbal bin Saiful. Muhammad Luqmanul Hakim bin Zamri. Muhammad Ikram bin Sama. Muhammad Syahmi Rizqin bin Nafis Rizal. Zafrin Darwish bin Zamri. Adli Zafir bin Anizan. Adli Zafran bin Anizan. Muhammad Adam Iqbal bin Azlan. Bukan pagang tu. Muhammad Iskandar Zulkarnain bin Abdul Rahman. Muhammad Nasrul Al-Uza'i bin Ahmad Rahimi. Muhammad Fahmi bin Roslan. Muhammad Fikri Aziz bin Syahabul Nizam. Nur Alfa Mia Tasnim binti Azham. Sudah dapat kan? Sudah dapat. Cik nama.
Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Ustaz Rahman Hiyati binti Aslam atas kesediaan menggunakan penyampaian hadiah itu tadi. Alhamdulillah, majlis kita sudah sampai ke penghujungnya. Saya mewakili warga Lafa Al-Tanjib, Surau Taman Amsadam ingin mengucapkan ucapan rasa syukur dan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat dalam menjayakan majlis ini. Sama ada dia langsung maupun dia. Moga kita semua akan beroleh keberkatan dan kebaikan, insyaAllah. Hari ini sekalian, di kesempatan ini, saya ingin memohon ribuan kemaafan andai ada salah dan silap sepanjang mengacarakan majlis ini. Terimalah serangkap pantun dari saya. Mada diungkap santun bitara, pantun dilantun mengusik hati. Salah dan silap tutur bicara, pohon diampun seikhlas hati. Marilah sama-sama kita akhiri majlis kita pada hari ini dengan membaca tasbih kafarah dan surah Al-As. Yang sahaja, salam hormat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, semua murid, kita kumpul dulu kan, kita ambil gambar dengan Ustaz. Okey, ini pun dah finish.